go. Mau nyari belut. Nau, iya nau. Beran. Iya. Astagfirullah. Gak boleh kayak gitu, belum muhrim. Bukan muhrim. Iya, gak muhrim. Gak usah pakai erosi. Emosi. Terima kasih. Santai. Terima kasih. Oh, ngomongin itu. Jangan lo terus harus anggun kayak gue. Ini gak diri aja kayak bapak-bapak. Ya, Miane. Pusing. Anjir, salty. Boros bensin. Raja yang keren. Kurang kenceng, Bi. Perutnya, Bi. Kamu juga hati-hati ya, Nara, sayangku.